Malam ni kita bincang sikit atas tajuk yang diberikan di maklum atas saya, bersyukur di saat diuji. Syukur ini satu perkara yang susah, dan kadang-kadang orang salah faham tentang syukur itu. Orang silap faham tentang syukur itu sendiri. Dan apa yang saya nak bawa tuan-tuan malam ni, apa yang disebut oleh ulama, man lam yashkurin ni'ami faqad ta'arrada li zawaliha, wa man syakaraha faqad qayyadaha bi'iqaliha. Siapa yang tidak mensyukuri nikmat Tuhan, maka bererti berusaha untuk hilangkan nikmat itu. Siapa yang tak bersyukur akan nikmat Allah, bererti dia nak hilangkan nikmat itu. Ini kalam ulama. Dan siapa yang mensyukuri nikmat, bererti telah mengikat nikmat itu dengan ikatan yang kuat dan kukuh. Siapa yang mensyukuri akan nikmat tu, makna dia telah ikat nikmat tu. Allah sebut dalam Quran, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Maknanya Allah sebut, siapa yang syukur aku tambah, siapa yang kufur dengan nikmat aku azab. Ulama sebut pula, siapa yang tak bersyukur makna dia nak hilangkan nikmat tu. Dia nak hilangkan nikmat tu. Dan siapa yang bersyukur, maka ia mengikat akan nikmat tersebut. Mana jadi bertambah. Jadi bertambah, jadi bertambah. Tambah ni apa tuan-tuan? Tambah rahmat. Bukan tambah banyak. Tambah rahmat, tambah keberkatan. Barakah ini yang kita cari tuan-tuan. Bukan benda itu yang kita cari. Keberkatan. Orang cari duit. Dia cari duit, cari duit, cari harta, cari harta, cari harta. Dia takkan cukup. Sebab Nabi kata apa? Kalau dibagi ke anak Adam ni, bagi kepada seorang hamba satu bukit emas, nescaya dia nak lagi satu bukit. Dia takkan cukup. Ilmu macam tu juga. Ilmu ni satu rahmat. Ilmu ni satu anugerah, satu nikmat. Bagi ilmu, dia bagi ilmu, bagi ilmu. Tapi tak berkat ilmu. Ilmu yang tak berkat macam mana tuan-tuan? Tak boleh beramal. Maka ilmu yang tak boleh beramal ni, dia tidak ada keberkatan. Dia tak ada barakah tu, hilang. Kenapa dia hilang barakah? Ada sebab-sebabnya. Adalah sebab-sebabnya. Kenapa hilang barakah? Tentu segi adabnya. Sama ada adab dia dengan ilmu, adab dia dengan guru, adab dia dalam perjalanan ilmu dan sebagainya. Maka pada ketika itu, ilmu itu, nikmat ilmu yang Allah bagi kepada dia, tidak ditambah. Allah tak tambah lagi rahmat, Allah tak tambah lagi keberkatan. Yang ni yang kita tak mahu tuan-tuan. Sebab itu, Masya Allah, bila sebut perkataan syukur, apa makna syukur? Syukur ni, iaitu perbuatan yang menggambarkan kebesaran pemberi nikmat. Kerana keadaan yang memberi nikmat kepada yang menerima, caranya adalah dengan lisan, amalan atau i'tiqad. Syukur ni apa dia tuan-tuan? Kita menggambarkan si pemberi nikmat. Kita bersyukur kepada Allah kerana kita telah nampak akan kebesaran pemberi nikmat. Kalau kita tak nampak akan yang memberi nikmat, nescaya kita tak boleh bersyukur. Sebab itu orang yang bersyukur, macam mana nak dapat sifat syukur? Kenal Tuhan. Kenal Tuhan. Sebab setiap anugerah daripada Allah adalah ujian. Ini kata bersyukur di saat diuji. Syukur saat diuji. Sebab tiap-tiap apa yang ada pada kita semua ujian. Umur satu ujian, betul? Tubuh badan yang sihat satu ujian. Allah uji kita. Kalau kita bawa dengan diri yang kenal Tuhan. Kita takkan bawa kepada perkara maksiat. Kita takkan bawa kepada perkara yang langgar Allah. Sebab itu, setiap apa yang ada pada kita, kalau kita pegang, semua ujian. Pada waktu itu, sikap kita pada tuan-tuan akan datang untuk mensyukuri nikmat Allah. Warak. Warak ni apa dia? Hati-hati. Dia sentiasa hati-hati. Dalam kitab tasawuf dia kata dhabit. Kalau dalam istilah lain dia panggil apa dia? Dia panggil muraqabah. Muraqabah. Muraqabah ni apa dia? Sebelum buat dia fikir. Lepas buat dia fikir. Ini ada istilah, banyak sangat istilah. Kita mengaji ni istilah banyak, benda sama je pun. Benda sama je pun. Belah pining ni orang panggil gaduh-gaduh. Sebab nak makan, nak beli tu kena beratok dulu, bergaduh dulu. Sebelah Selangor tuan-tuan ni tak panggil gaduh-gaduh, dia panggil rojak. Dia panggil pasembok, macam-macam dah sini kan. Jadi benda dia sama ya. Benda tu nama lain-lain. Sama juga. Sampai Kuala Lumpur, kita di Pening kita jamban, tak tahu. Betul tak? Sampai Kuala Lumpur terus tukar tuan-tuan. Toilet mana? Toilet. Nak terabak dah tak telinga tu. Boleh tiba-tiba tukar tuan-tuan. Padahal sama ya. Sampai di Kuala Lumpur kita cakap jamban, orang kata, "Allah, apa ni cakap jamban?" Padahal jamban sama, toilet cakap orang putih, hammam cakap Arab. Benda yang sama. Tapi orang sekarang cakap jamban tak boleh. Tandas ke dalam, mampu. Saya sendiri, kampung saya tuan-tuan, di Selangor pun cakap jamban, tak cakap tandas. Cakap tandas, mana lembek lutut dengar tuan-tuan, terus jatuh kerbung. Allah, sopannya. Tandas mana? Bodoh tu. Allahu Akbar. Ini kata orang bersyukur. Maka jadi muraqabah bila dia kenal Tuhan. Siapa pemberi nikmat? Siapa yang bagi kita tubuh badan? Allah. Siapa bagi kita akal? Allah. Siapa bagi kita kata? Allah. Ya ke? Aku salah, yang ni kata aku, tanah aku. Ya ke tanah kita? Besok kita balik, kita duduk pakai tanah kita ke pakai tanah orang? Balik esok. Mana dia pakai tanah kita? Kita pakai tanah orang. Hak orang lain. Yang tu pun dia tak bagi besar-besar pun tuan-tuan. Dia bagi kecil. 7 panjang, dalam 5. 7 kali 5. Ekon tarak. Kita pakai tanah orang. Datang dulu pun orang bagi. Orang bagi baju, orang bagi napkin, orang bagi duit, orang bagi bedak. Dulu bedak kuti kura. Tak ingat tu bedak kuti kura. Color warna pink tu. Maknanya tuan-tuan, kalau kita tahu siapa pemberi nikmat, kita kenal pemberi nikmat. Itu disebut oleh ulama, awwaluddin ma'rifatullah. Awal agama mengenal Allah Taala. Maka kita kenal dia. Tatkala itu kita boleh bersyukur kepada Allah. Maka kita gunakan seluruh badan kita. Seluruh perkara yang ada pada tubuh kita hampir dengan Allah Subhanahu wa Taala. Ini ya sebenarnya pun. Benda apa pun, kita pusing-pusing-pusing pun, pergi dia dekat mana tuan-tuan? Pergi dia dekat takarrub. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Yang ni jadi ibadat. Apa pun yang kita buat, semua dia, center dia, titik dia, ibadat. Kahwin, ibadat. Makan, ibadat. Jalan, ibadat. Ilmu, ibadat. Mengajar, ibadat. Semua ibadat. Dia tak lari tempat lain. Sebab itu Allah didik kita, Rasul didik kita, tiap-tiap semua kita buat lillahi ta'ala. Tapi sebab tak kenal Tuhan, mulut kata lillahi ta'ala, hati dah kerana lain. Sebab dunia, sebab manusia dan sebagainya. Ini kena jaga-jaga. Bila sebut katakan nikmat, apa nikmat? Nikmat ni kata ni nikmat. Tuan-tuan, bila sebut nikmat, orang ingat duit. Lepas tu orang tak mahu sujud syukur. Dapat duit, sujud syukur. Jual tanah, sujud syukur. Jual tanah, sujud syukur. Dapat anak, sujud syukur. Hari ni hidup tak sujud syukur? Hari ni kan kita dapat hidup. Lepas tu doa bangun tidur. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana. Hidup selepas mati. Ujung dia apa Nabi cakap? Wa ilaihin nusyur. Kepada Allah lah kita akan kembali. Tapi sebab tak kenal Tuhan, hidup ni bukan satu nikmat, dia kata. Hidup ni sebab umur aku panjang lagi. Tentuan, kena sujud syukur. Kita tak dapat nikmat pun, Ustaz. Hidup ni sebesar-besar nikmat. Tapi orang lupa. Hari ni dia boleh berjalan sampai ke masjid. Ibadat ini sebesar nikmat. Bukan semua orang dapat datang masjid, tuan-tuan. Kadang rumah dekat masjid tak boleh main masjid. Dia main masjid dua kali ya. Satu masa menikah, esok masa mati. Masa menikah main masjid. Sebab nak menikah, yang boleh nikah ke orang masjid ya, Tok Naib. Duduk jadi tetakuasa masjid. Bila lagi nak main masjid? Masa mati. Alhamdulillah lah. Semua hidup boleh datang masjid dua kali. Baik sikit pada lembu korban. Lembu korban main sekali terus mati. Kita main masjid dua kali, lebih pada lembu sikit. Tu je lah. Tapi kalau main masjid, mati saja. Langsung lepas tu tak main masjid. Menikah pun tak main masjid. Sama dengan lembu korban. Cuma lembu korban lebih baik pada kita. Pasal apa? Sebab lembu ni tadi dia main masjid awal lagi. Dua hari sebelum nak korban, duduk masjid dulu. Cakap orang marah. Ustaz, samakan kita dengan lembu ke? Tak, bukan saya samakan. Allah samakan. Ya, kat Allah samakan. Ya, ada dalam Quran. Ulaika kal an'am bal hum adallu. Mereka macam binatang ternakan, lembu, kebau, unta. Nampak? Bahkan lebih sesat daripada binatang ni tadi. Sebab apa? Sebab binatang tak ada akal. Kita Allah bagi akal. Tapi akal kita guna pada perkara yang kita nak tinggal. Bukan akal kita guna pada perkara yang kita nak bawa balik. Mana dia? Akhirat. Sekarang orang semua fikir pasal benda yang dia nak tinggal. Kita buat hari-hari pun benda yang kita nak tinggal, tuan-tuan. Makan, minum, kita fikir makan, minum, kerja, dabang, dabur, semua benda kita nak tinggal. Yang kita nak balik, apa kita buat? Kita fikir. Tahlil kita habis dah hari ni. Ni bulan Zulhijjah hari. Nabi suruh baca tahlil banyak-banyak. Tahlil bukan susah pun, tahlil lepas mayang. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Habis bulan Zulhijjah. Orang tanya kita, Ustaz, amalan bulan Zulhijjah apa dia? Itulah dia. Cuma bubuh dalam Facebook, nak buat apa? Hak bubuh pun tak baca. Amalan bulan Zulhijjah, la ilaha illallah, dia sendiri pun tak baca. Bacalah. Bukan 1 sampai 10 ya. Habis kan sampai bulan Zulhijjah ni. Bubur. Untuk apa, tuan-tuan? Untuk kita ni tadi mentauhidkan Allah. Buat apa mentauhidkan Allah? Sebab besok nak mati. Semua tak pakai. Semua tak pakai. Yang pakai apa dah? Yang pakai apa dah? Ustaz ni mengajar lain macam, tuan-tuan. Aku memang biasa aku macam ni. Minta maaf, tuan-tuan. Yang pakai tauhid lah. Betul tak? Man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Lepas tu masa nak talqin, kita orang nak mati. Tuan-tuan pernah dengar dah orang nak mati? Allahumma salli ala Muhammad. Kita bisik kat telinga orang nak mati ni. Mana ada bisik dengan selawat? Mana ada bisik dengan tasbih? Subhanallah. Subhanallah dah. Bisik dengan kalimah tauhid. La ilaha illallah. Dia tak boleh nak ikut. Buat pendek lagi. Allah. Perkara yang pertama besok ditanya dalam kubur, tauhid. Awal tak tauhid? Akidah. Apa dia? Siapa Tuhan kamu? Bukan dia tanya anak banyak mana, cucu apa orang, tanah besar mana, luas mana, duit banyak mana. Tak tanya tu semua. Tanya dulu pasal tauhid. Siapa Tuhan kamu? Masa hidup kita tak kenal Tuhan. Kalau masa hidup kita tak kenal Tuhan, tak boleh nak bersyukur dengan Allah Ta'ala. Orang dah tinggal Allah Ta'ala. Tahlil. Lepas tu Imam As-Sanusi, pengarang kitab Ummul Barhin, dia kata apa? Jangan tinggal tahlil. Ada khilaf kat situ. Ada ulama' kata dia, kena habis 300 satu hari satu malam. Dulu-dulu perasan nak tuan-tuan, kita kalau kat masjid dulu-dulu, maghrib dengan subuh mesti orang zikir, mengatib betul tak? La ilaha, dia baca apa? Ya Latifu ya Kafi ya Hafizu ya Syafi Allah ya Latifu ya Kafi ya Hafizu ya Syafi Allah ya Latifu ya وافي يا كريم أنت الله. Ni lagu tempat saya ni, lagu tu kan? Sini sama orang tuan-tuan, lagu tu kan? Tuan-tuan tahu lagu tu lagu apa? Ha? Lagu Piramli tu. Ha. Lagu apa tuan-tuan? Aci, aci, buka pintu, Nana balik, hai. Ha, pukul 1. Lagu tu lah. Ha. Sebenarnya Piramli ambil lagu tu. Ambil. Ha, tapi bawa ke Islam. Ha, betul lah. Betul orang baca. Tahlil tu dibaca langsung diiringkan dengan apa? Mula-mula apa dah? Mawjud la ilaha illallah. Tanam kat hati kita. Tak ada yang ada selain Allah. Yang ada Allah ya. Yang lain Adam. Kan kita mengaji Allah wujud. Mustahil Allah Adam. Tapi kita dah letak Allah wujud. Yang lain pun wujud. Allah wujud. Orang wujud. Duit wujud. Kemuliaan wujud. Ha? Kebesaran wujud. Banyak benda Tuhan duduk dalam hati kita ni. Ha? Orang wujud. Kadang-kadang kita nak buat satu benda, kita cakap apa? Nanti apa orang kata? Ha. Padahal benda tu betul lah pada Allah Ta'ala. Tapi kita fikir apa dah? Apa orang kata? Maka kita sibuk dengan orang sehingga kita sanggup tinggal Allah. Ha. Yang ni tak mahu tuan-tuan. Ha. Lepas tu dia ajar kita ma'bud. Lepas tu dia ajar kita apa? Maksud. Cantik dah susunan ma'bud. Ha. La ma'buda bihaqqin illa. Buat jangan kerana lain. Maksud. La maksuda bihaqqin illallah. Tiga ni betul, baru dapat azim. Last sekali dia apa? Azim lah. Agung lah orang ni. Agung dia pada sisi siapa dah? Sisi Allah. Bukan orang. Orang mati tuan-tuan. Hari ni tuan-tuan mungkin suka saya. Leh-leh kuliah tak pergi, tuan-tuan benci saya. Apalah ustaz ni cakap tak ada hikmah. Macam-macam. Ustaz saja salah, dia tak pernah salah. Pelik betul. Baik. Syukur. Baik. Apa kata Syekh Zaruk? Syekh Zaruk berkata, tuan-tuan, syukrun ni'mati dhaminun li thalathati asya'. Saya tengok, saya rujuk kita hikam Doktor Zulkifli Bakri, mufti wilayah. Malam ni saya ceramah macam mengajar kita. Lain macam pesin malam ni. Ambil. Dia kata apa? Hifzuha anil zawali wa taghyiril hali bil intiqa' وزيادتها في الحال وبركتها في المال واتصال العبد بمولاه على وجه العافية بلا إخلال. Apa dia? Mensyukuri nikmat, menjamin tiga perkara. Siapa syukur nikmat, jamin atas dia tiga benda. Satu, perkara yang pertama, terpelihara nikmat daripada hilang dan berubah keadaan. Nikmat tadi Allah pelihara dan tak berubah. Tentang Kalau hidup kita ni tuan-tuan, kita jaga nikmat, insya-Allah Allah kekalkan nikmat ni. Lagi-lagi nikmat iman. Iman ni satu nikmat tuan-tuan. Tak semua Allah bagi iman, tak semua Allah bagi Islam. Iaitu dengan berpindah dan bertambah nikmat. Allah tak tukar nikmat ni kat orang lain. Yang kedua, berkat nikmat pada kesudahan, sampai sudah nikmat tu berkat. Sampai sudah berkat tuan-tuan. Ilmu ni berkat sampai mati. Dia boleh beramal. Kita tak boleh beramal tuan-tuan. Lepas semayang isyak ni, semayang ba'diyah isyak 4 rakaat. Semayang ba'diyah isyak 4 rakaat. Insya-Allah tuan-tuan, Masjid Papan. Jemaah Masjid Papan, insya-Allah. Yang lain ni tak apalah, banyak yang ikut-ikut saya kat masjid-masjid lain, depa tahu dah. Masjid Papan ni tak tahu lagi. Semayang 4 rakaat. Bukan payah sangat. Bak dia isyak 2 rakaat, tambah lagi 2 ya. Tambah lagi 2. Kita nak pergi mana tuan-tuan? Nak balik deras. Bini kita macam tu ke? Bukan pelan muda pun. Lagi deras kita balik, lagi muda dia. Tak, lagi tua dah. Kita tengok tak selera Tambah 2 rakaat lagi. Nabi cakap, siapa yang semayang sunat ba'diyah isyak 4 rakaat menyamai seperti mana ia semayang pada malam Lailatul Qadar. Semayang. Ustaz, saya tak larat semayang berdiri, duduk. Jangan baring. Kalau baring aku semayangan. Jangan baring. Berdiri, tak boleh berdiri, duduk. Duduk semayang, duduk. Apa salah? Yang kita nak balik cepat pasal apa? Kadang-kadang pak siak dia buat kelang kelibut lah. Tutup lampu, tutup kipas. Kita nak semayang pun tak boleh. Bagilah can. Allah bagi kerja pak siak ni adalah orang paling mulia lagi daripada seluruh jawatan masjid. Dalam banyak-banyak jawatan masjid, pak siak paling mulia sekali. Pasal apa? Pak siak paling banyak pahala tuan-tuan. Nabi kata siapa yang kutip satu habuk di dalam masjid bersamaan dengan satu gunung Uhud. Hari Jumaat bukan kutip tuan-tuan, pakai vacuum. Gila apa? Berapa bukit dia dapat? Pengurusi tak dapat, nazir tak dapat. Nazir tak dapat, bendahari tak dapat, bendahari kira duit. Ya. Dia kira duit, keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk yang tu ya. Dia tak dapat yang Jabal Uhud tu sebab bendahari tak pernah vacuum. Penasihat lagi tak dapat. Dia tak pernah mai pun. Bukan Masjid Papan, masjid lain. Masjid lain. Dia bukan pernah main masjid. Setahun sekali ya. Dia main masjid. Dia mana ada bagi nasihat apa? Bohong lah. Duduk je tempat penasihat. Tak ada. Nasihat apa yang duduk bagi? Pak siak ni adalah jawatan paling mulia sekali. Orang Berak dia cuci jamban. Cuci jamban tuan-tuan. Ni kerja pahala. Semua pahala kat pak siak ni. Semua pahala. Cuci pinggan. Jawatan kuasa buat apa? Mana ada buat apa? Jawatan kuasa makan. Sama komplain. Ni awak jamban ni busuk ni. Jamban ni. Pak siak dah tua. Bukan muda lagi. Dah tak apalah. Aku jamban busuk pun aku kena marah. Padahal bukan aku Berak pun. Dia kata. Pak siak kena. Pasal apa sekali turun sama-sama. AJK ada barisan pegawai pentadbiran. Sama-sama cuci jamban. Apa salah? Buh kat pak siak semua. Pak siak hang awal sekali masuk syurga pak siak. Jangan risau. Orang marah tak apalah buat. Pekak yang kepala. Ni telinga. Untung jadi pak siak ni. Baik, yang ketiga, berhubung hamba dengan Tuhan secara selamat tanpa ada kecacatan. Syukur ni. Orang yang sentiasa bersyukur dengan Allah Ta'ala bermakna dia sentiasa berhubung dengan Allah. Bukan senang tuan-tuan nak berhubung dengan Tuhan. Bila dia tidak bersyukur dengan Allah, dia tak ada rasa bersyukur dengan Allah, waktu itu hilang hubungan dia dengan Allah. Hilang hubungan dia dengan Allah. Allah tuan-tuan. Ini yang paling kita takut ni tuan-tuan. Baik. Baru lagi 8.20. Aku tengok orang masjid ni macam nak mati ya. Ingat macam lama sangat mengaji kita. Tengok orang masjid ni. Aku ingat aku mengajar lama lah. Pukul 8.20. Hampa tak suka aku lah. Baik. Kemudian Masya Allah, bila sebut kata syukur ni tuan-tuan, Ibnu 'Abad al-Nifri berkata syukur terbahagi kepada tiga. Yang pertama hati, yang kedua lisan, yang ketiga anggota. Mesti jalan serentak. Mesti jalan serentak. Hati, lisan, anggota jalan serentak. Hati yang bersyukur dengan Allah, hati tak ada siapa tahu tuan-tuan. Contoh, kita dapat anak baru, hati bersyukur macam mana? Mula daripada hati yang bersyukur, baru boleh lidah kita sebut apa? Alhamdulillah. Baik itu tuan-tuan, dalam hadis Nabi sebut apa? Satu, syukur dengan nikmat lisan ni ada ucapan nikmat yang telah kita dapat. Apa dah? Ada nikmat yang belum kita dapat. Kalau nikmat yang belum kita dapat, ucapan dia macam mana? Alhamdulillahi ala kulli hal. Alhamdulillahi ala kulli hal. Alhamdulillahi ala kulli hal. Nikmat kita dah dapat. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus salihat. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus salihat. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus salihat. Ni baca banyak-banyak tentang. Saya benda ni saya baca maghrib dengan isyak, maghrib dengan subuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus salihat. Pada maghrib saya baca tak banyak pun 3 kali. Alhamdulillah ala kulli hal 3 kali. Cukuplah. Cukuplah. Kita syukur dengan Allah. Apa nikmat yang Allah dah bagi dekat kita ni supaya nikmat ni jadi baik. Supaya kita tak guna nikmat ni buat jahat. Yang ni kita takut tuan-tuan. Sebab kita dah guna nikmat Allah dulu buat jahat. Umur satu nikmat, dulu buat jahat. Umur muda kita dulu, dulu buat jahat, kita tak datang masjid pun masa dulu. Kita tinggal semayang. Yang perempuan, Masya Allah, dulu buka aurat, Masya Allah, na'udzubillah. Sekarang ni Allah dah bagi umur kita ni dekat dengan Allah. Walaupun tak dekat mana, tapi Allah dah dorongkan kita, letakkan kita pada jalan untuk hampir dengan Allah. Baik. Anggota tunjukkan bersyukur. Macam mana? Anggota yang tunjukkan, anggota itu bersyukur, buat amal soleh. Buat amal soleh. Jangan lidah ya, alhamdulillah. Ni anggota ni. Buat amal soleh. Hablum minallah, hablum minan nas. Dua-dua jalan. Jangan hablum minallah ya, hablum minan nas tinggal. Tinggal salah satu, tetap masuk neraka. Buat baik dengan orang, tak sembahyang. Buat baik dengan orang, buka aurat. Dua-dua jalan. Hablum minallah, hablum minan. Itu korban baru ni. Korban baru ni, hablum minallah, hablum minan nas. Pasal apa kita korban? Sebab kita taat dengan Allah. Pasal apa kita korban? Hablum minan nas dari mana? Lepas tu daging korban ni sunat dihagihkan kepada fakir miskin. Tuan korban ni ambil sikit ya. Tu pun kalau tak ambil tak apa. Diharuskan, dibolehkan. Ambil sikit. Ni hablum minallah, hablum minan nas. Kemudian kerja korban tak boleh buat sorang-sorang. Kena ramai-ramai. Lepas tu peristiwa korban dia terjadi dengan 3 orang. Siti Hajar, Nabi Ismail, Nabi Ibrahim. Alaikum bil jamaah. Kena duduk ramai-ramai. Tak boleh buat sorang-sorang. Jangan nafsi-nafsi. Ni hablum minallah, hablum minan nas. Tapi orang tak ambil. Korban dia maksiat. Korban dia maksiat. Saya bapak maksiat, bergaduh. Bergaduh daging lembu, berebut daging lembu. Ha, Allahu Akbar. Gila punya manusia. Ha, rata-rata masjid tuan-tuan. Sembang dengan saya, Ustaz. Allah, Ustaz, tempat kami, Allah, Tuan Kuasa dia sembunyikan daging, Ustaz. Allahu Akbar. Patut seorang dapat satu beg ya, dapat 2-3 beg. Ada pula apa? kronism apa dia panggil, rapat dengan dia dapatlah lebih, dapat tuan-tuan. Asal ibadat awak jadi maksiat. Orang pun kata kat kita, Masya Allah, Ustaz, daging korban lain Ustaz daripada daging yang kita beli kat market Ustaz. Daging korban rasa dia manis Ustaz, daging yang beli kat market tak manis macam tu. Awak bodoh sangat. Memanglah daging korban manis sebab dia baru sembelih. Bodoh piang ah. Ah, kat market tu memanglah korang manis sebab dia sembelih kemarin dah. Memanglah segi teori ilmu dia lagu tu. Sembelih kemarin dengan sembelih lah memanglah manis lagi lah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Awak bodoh sangat. Kelulusan ijazah universiti, PhD pula tu. Bodoh tu. Dia kata bodoh marah. Berebut-berebut nak buat apa? Sebab itu korban ni satu ibadat. Lepas itu sampai kan, siapa yang dapat kelebihan korban macam Nabi Ibrahim. Sampailah orang duk ingat Nabi Ibrahim, betul tak? Bela. Pergi Mekah. Kita pergi ziarah makam Ibrahim. Mekah ziarah. Ha. Hijr Ismail, nampak? Sampailah kita sa'i ni tempat Siti Hajar cari air, betul tak? Ha. Sampailah dalam semayang ada selawat untuk Nabi Ibrahim. Ni kata kemuliaan hasil daripada pengorbanan tu. Adanya kemuliaan. Kita buat korban, orang kemuliakan kita, orang katakan kita lagi. Ha. Kita ada 3 bahagian. Tiap bawa beg plastik lah. Bahagian saya mana? Bahagian saya mana? Kita ambil je orang tua ni sumbat dalam jamban. Sebab itu tu suruh hang korban. Sebab hang mampu. Hang mampu korban. Bagi yang tak mampu, dia terima daging. Lepas itu diagihkan kepada fakir mis. Hang mampu. Jangan kata satu bahagian. Hang mampu. Seekor lembu pun hang mampu. Haa. Maknanya jangan ambil dah lah bagi kat fakir miskin. Hak jarang makan daging. Yang duk berebut ni pun bukan boleh makan daging pun, darah tinggi. Oh, tu. Tapi syaitan dah rasuk dia. Ha, ambil bagian hang, satgi orang lain ambil dia tak. Aduh. Macam mana nak dapat natijah? Macam semayang. Semayang innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Kita semayang dah, tapi duk buat mungkar lagi, duk buat jahat lagi. Mana semayang kita tak betul lah. Kan ada hadis kan? Lepas kata kita bagi salam, Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Malaikat hafazah datang, ambil kan? Ambil semayang kita. Jika semayang tu tak diterima, dia baling-balik kepada orang yang punya semayang. Seperti mana balingnya kain buruk. Sebab itu tak boleh nak inna salata tanha 'anil fahsya. Pasal apa? Kita semayang lama dah. Semayang lama dah. Datang doa Nabi kan. Ha. Syukur ni ada satu doa. Hak rajin orang baca kan. Allahumma a'inni 'ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Minta dengan Allah. Kita tak mampu nak bersyukur dengan Allah, tapi datang doa. Nabi ajar kita doa supaya kita bersyukur. Tapi sekadar doa kita tak baca. Kita bukan tak tahu doa tu, tahu, tapi tak baca. Supaya kita jadi orang yang ingat Allah, jadi orang yang syukur dengan Allah. Sebab kita tak mampu, tuan-tuan. Hak bagi kita ghalib ni, yang bagi kita lalai ni, syaitan. Kita tak mampu lawan syaitan jika tidak ada pertolongan Allah. Saya tahu syaitan jahat. Siapa tak tahu syaitan jahat? Nama pun syaitan. Lepas tu sampai orang kata jahat macam syaitan. Wah. Tapi kita tak mampu lawan syaitan. Dalam semayang, syaitan kacau. Nampak? Hati kita, kita tak mampu. Jangan kita ego. Kita ego dengan Allah, kita sombong dengan Allah. Kita minta tolong Allah. Ya Allah, aku tak mampu, ya Allah. Tak mampu nak lawan syaitan. Aku tak mampu nak lemahkan nafsu aku. Aku minta tolong kau, ya Allah. Nabi ajar dah macam-macam. A'udzubillahi min syarrin nafsi. La hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Minta lindung nafsu yang jahat. Nafsu kita jahat. Saya pun tuan-tuan kadang-kadang makan nasi terlupa baca doa Allahumma barik lana. Makanlah satu sap. Orang rumah tu, bang baca doa lagi. Nampak? Rupa aku tak baca doa. Kita tahu kan, Allahumma barik lana. Siapa yang tak hafal Allahumma barik lana? Bohong lah, semua hafal. 7 kali mati pun hafal tu. Mati dah, bangun lagi, mati dah. 7 kali hafal juga Allahumma barik lana. Dua doa ni memang hafal. Allahumma barik lana dengan Allahumma bismika ahya wa amut. Ini memang hafal mah. 7 kali mati hafal. Kita tahu doa ni, pasal apa kita tak baca? Ada ustaz akhir-akhir ni orang kata Allahumma barik lana ni bukan hadis Nabi tak baca. Hadis maudhu' dia dah. Oi. Yang tu doa. Lantaklah orang nak kata hadis tu hadis maudhu', tapi dia tak salah daripada hukum syariat. Dia tetap jadi satu doa. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azaban. Tuan-tuan nak baca, Pak Imam lepas Isyak ni nak baca doa tu. Boleh insya-Allah. Boleh tak? Nah, doa lepas semayang. Allahumma barik lana fima razaqtana. Gila bawa imam ni kata. Boleh? Ada orang tanya saya, tuan-tuan. Saya buat kepala gila saya. Lepas semayang, saya baca doa kunut. Makmum tak mau amin. Makmum sengap lah semua. Lepas semayang, aku tanya, pasal apa hampa tak mau amin? Hampa diam. Satu jemaah bangun. Ustaz, yang tu doa kunut. Tuk subuh ya, kepala otak aku kata. Bukan tak boleh. Lepas semayang baca Allahumma hdina fi man hadait, minta hidayah. Seperti mana Allah telah bagi hidayah kepada orang-orang yang telah Allah bagi hidayah. Pasal apa kita tak minta hidayah? Baca doa. Tak salah lepas semayang nak baca Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait. Minta afiat. Wa tawallana fi man tawallait, minta pertolongan Allah. Apa salah? Boleh. Sebab dia masih lagi jumlah doa. Itu yang saya dalam kuliah dulu-dulu, saya suruh baca doa nak mati kan, minta berkat mati. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Saya beramal satu hari 25 kali. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal ma. Amallah tuan-tuan. Siapa mati hari tu dia kira mati syahid. Kan payah sangat, pendek ya doa tu. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Jangan baca Allahumma barik lana, tak kita sasul fima razaqtana wa qina azabannar. Mampu. Habis. Abu Hazim tuan-tuan dia sebut syukur ni dia. Dia kata syukur dengan anggota. Sikit lagi, sikit lagi. Sikit lagi kita berhenti. Syukur mata, melihat yang baik, tutup aib. Lihat baik, jangan pandang aib orang. Tapi kita ni pelik, kita nak tengok aib orang. Kita cari buruk orang, kita cari buruk orang. Nabi kata siapa yang tutup aib saudaranya dalam dunia, Allah tutup aibnya di akhirat. Tapi tak boleh. Tak boleh. Dia nak juga cari aib orang. Masya Allah, dia nak cari aib juga. Tapi sebab sedap kan, periksa aib orang ni sedap kan? Betul tak? Mengumpat dengan zikir mana sedap? Orang perempuan. Sekarang perempuan ni tak kira orang perempuan lah, orang lelaki pun dia masuk lagi. Masuk gu terus. Dia masuk share sekali. Orang lelaki, oh syok mengumpat orang. Memang. Bawa zikir tengok. Selawat hari ni habis lah. Paling-paling kurang 100 sudah lah. Tapi kita nak banyak. Boleh selawat 100? Hajat kita besar, takkan kita bagi sikit? Rahmat Allah tentang, jangan tengok dulu. Tengok apa kita bagi Allah. Selalu kita yang tanya, apa Allah bagi aku? Istighfar. Bacalah istighfar. Paling-paling kurang istighfar Nabi Yunus. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Hebat istighfar Nabi Yunus. Awal dia tauhid. Pertengahan dia tasbih. Akhir dia istighfar. 3 sekali dapat. Tahlil dapat, tasbih dapat, istighfar dapat. Amallah. Satu hari 500, 1000. Kita tahu kita zaman muda dulu jahat. Jin iprit ni kita ni. Allah semayang tidak, apa tidak, rambut kita lagi macam-macam dulu kan. Tak tahulah orang kata, saya tak tahulah. Saya sebab saya bodoh tuan-tuan. Dulu kita zaman-zaman kita dulu, zaman rock-rock kapak dulu kan. Pasal orang panggil rock kapak. Aku pun pelik. Saya rock je kapak. Rock gergaji tak ada. Rambut panjang ni kita. Benda orang duk kata, oh rambut panjang ni ikut sunnah Nabi. Ya ke Nabi rambut panjang sampai ni? Ya ke? Kita pun confuse lah tuan-tuan. Dosa tu man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Berapa tahun kita rambut panjang? Dosa. Paling pula kita takut, kita membenar pula benda tu. Kita kata Nabi rambut panjang sampai pakai dada. Betul tak? Kadang haji pakai tu, pakai serban tu. Kuala Lumpur banyak tuan-tuan, pakai serban. Rambut panjang tak ni. Dia kata Allah tak tengok rambut. Memanglah bodoh. Rambut panjang dosa. Rambut panjang dosa. Pakai seluar pendek, memang Allah tak tengok paha hang. Tapi berdosa pakai seluar pendek. Dia boleh cakap lah, Allah tak tengok paha saya, Allah tengok hati saya. Pak hang. Geram ah. Pandai cakap. Cakap cukup pandai. Allah tengok hati saya. Kalau dah pakai seluar pendek, hati hang dah tahu dah busuk dah. Hati yang melanggar perintah Allah. Allahu Akbar. Pasal itulah Allah cakap siap-siap dalam Quran surah Yasin. Besok ke akhirat aku tutup mulut hamba. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sebab hamba banyak sangat bagi alasan. Cakap ni, balas ni, tahulah. Sampai sana, aku tutup mulut hamba. Yang cakap siapa dia? Tangan, kaki, semua bercakap. Tak boleh mohong lah. Sebab mulut kita pandai kilas. Allah tak tengok, Allah tak tengok kita punya kaki. Allah tengok hati kita. Tak semayang, tak apa, ber, kita aku tambah ruk depan. Tak semayang, dia beruk. Dia tak mau semayang. Dan tak wajib semayang. Pandai, dia pandai cakap. Susah. Syukur telinga. Buat apa tuan-tuan? Mengambil faedah yang baik. Tutup yang tak baik. Ambil faedah yang baik. Macam tuan-tuan. Nabi kata, kun aliman, au muta'aliman, au mustami'an, au muhibban, fala takun khamisan. Patah lukah kan? Jadilah orang alim. Tak boleh jadi orang alim, jadi orang mengaji. Jangan mengaji pun dah. Dia kata suruh papan, tarik papan, buah keranji dalam ti, suruh makan dia makan, suruh mengaji dia lari. Saya nampak ustaz duduk depan, gudu-gudu-gudu dia belah. Ni tak betul dah ni. Yang dia tak mengaji, dia tahu tak dia betul. Menuntut ilmu itu wajib atas tiap laki-laki yang Islam dan perempuan yang Islam. Maka tak mengaji ni hukum dia haram. Berapa tahun tuan-tuan kita tak mengaji dulu. Allahu Rabbi. Dengar benda baik. Nak dengar benda baik macam mana? Quran. Tuan-tuan kena ingat, kalau Allah cabut kebaikan yang ada pada kita ni, tanda kemurkaan Allah. Ingat. Kalau kita makin jauh dengan Allah, Allah bagi kita satu benda, tapi kita makin jauh. Contoh macam ni, Allah bagi kita bini. Makin dapat bini, makin tak mengaji. Nikmat tu, dia nama ada istidraj. Masa bujang kemarin, tiap-tiap malam pi masjid sana, pi masjid sini, pi masjid sana, tuan-tuan. Ada saja muka mamak ni. Kahwin, menikah, hilang. Tengok dalam Facebook ada lah, tak mati lagi. I love you mama. Suami misali, suap bini. Awal kat masjid tak nampak. Maknanya nikmat yang Allah bagi tu nama dia apa dah? Istidraj. Allah cabut kebaikan. Ni jaga. Oh, ustaz, iya ke? Ya tak iya, hangpa mengaji ya. Dulu tak dapat nikmat. Orang dulu menikah tak dapat anak. Dapat anak langsung lupa Allah. Ni nama istidraj. Sikit lagi, sikit lagi. 8.45. Sikit lagi, sikit lagi. Kita dulu hulu hala tak tahu pergi mana. Pergi Pekan Rabu. Ni kita mengaji, Allah ampunkan dosa kita. Selama mana kita mengaji, Allah ampunkan dosa. Terkejut juga, kata Masjid Papan tapi semua batu. Aku pun pening kepala ni. Ambil dulu Papan kot. Dulu Papan kot. Ambil. Kemudian syukur dua tangan. Tak ambil hak orang. Dan tak menegah sesuatu yang diberikan oleh Allah. Jangan ambil hak orang. Ustaz, saya tak ambil hak orang. Kalau kat kampung ni biasa kadang-kadang tanah pun jadi isu, tuan-tuan. Tempat saya, tuan-tuan, tanah 1 inci, tuan-tuan, bergaduh. Kawan terlebih buat pagar, tuan-tuan, bergaduh. Allah, menangis saya, tuan-tuan. Menangis saya, tuan-tuan. Saya ada satu tanah, tuan-tuan, dekat Pekan, di Batangkali tu. Orang nak beritahu, ustaz, ada orang ambil tanah ustaz. Lantak pergi lah dia ambil tanah. Banyak mana dia nak ambil, dia ambil. Kan jadi apa pun. Takut nanti dia buat bangunan situ, ustaz. Lantak pergi, dia buat, lantak pergi lah. Aku kan boleh buat apa pun. Aku tak buat apa lagi. Kita tak tahu nak buat apa. Orang nak ambil. Gila pun ustaz ni, dia kata. Orang ambil tanah dia pun tak reti. Hampa kata aku gila apa? Boleh ikut harga tanah situ mahal kat $1.5 juta. Apa semua dunia je lah. Lah memang hak kita Allah Ta'ala takkan tarik. Tapi kalau hak kita, Allah akan jaga hak kita. Kita dok bergaduh-bergaduh sehingga kita putus silaturahim sebabkan tanah 2-3 inci. Nak buat apa? Padahal tanah tu kita tak buat balik pun. Nak buat? Saya tak ambil hak orang, ustaz. Ingat masa kerja dulu? Kita ada ambil hak syarikat. Pen syarikat. Hak kerja bekas tentera, tuala, kasut. Dia tak ambil ni. Kita tak guna pakai ah. Dulu masa kita jadi askar, tak. Tuala tu dia tulis dah untuk apa? Kat tuala tu. Hak kerajaan kan? Dia kerja askar, anak dia kerja askar, pak dia pakai tuala askar. Sekarang siapa yang kerja askar? Pak menakan dia kerja askar, boleh dapat boot askar. Ni tak ambil hak orang. Ni maknanya pecah mana? Terbelum hal-hal lain lagi, tuan-tuan. Dalam kerja dulu, berapa tahun kita kerja? Sekarang dah pencen dah, ustaz. Kira pencen, kira lain, kira masa kerja. Malaikat tak lupa, tuan-tuan. Allah tak lupa, tuan-tuan. Kita ambil hak orang dulu. Kita ingat Allah lupa ke kejahatan kita? Allah takkan lupa kejahatan kita. Sebab itu dosa kita dengan orang, tuan-tuan. Kita kena minta halal. Jangan main-main. Besok di akhirat depa tuntut kita. Jangan main-main tuan-tuan. Benda ni kita anggap ringan. Walhal besok nak masuk syurga, semua orang tuntut kat kita. Macam-macam lah. Kita ada pejabat, kita telefon anak kita pakai telefon pejabat. Padahal handphone kita ada. Padahal urusan itu hanya urusan pejabat. Sebab kita tak warak. Kan? Dia jaga. Orang kerja kerajaan, pindah 500 km, dia claim 700. Dia lipat bumi ini. Yang tu berdosa tak berdosa tuan-tuan? Awak sengap je semua buat ke? Dosa nak minta halal dengan siapa tu? Ni semua nak jaga-jaga. Kita ingat kita ni Allah tak lupa tuan-tuan dosa kita. Kita yang lupa akan dosa kita. Allah tak pernah lupa ni. Kiraman katibin ni ingat ni. Yang ni catat benda baik. Ni duduk-duduk majlis ilmu ni, hak ni belah kanan duk catat ni. Tuan Haji ni duduk sini ni, orang ni dia duduk ni sambil dia lena. 5 kali lena, mereka dah lena hilang lagi. Ni yang duk audit ni bandar jahat. Ambil barang orang, semua ni semua ni. Ni yang duk audit ni. Jaga-jaga, tak padam lagi. Ni masa kerja kita dulu minta ampun dengan Allah. Ya Allah, aku ni ya Allah nak minta halal dengan majikan aku. Aku malulah. Itu yang menangis kita. Kita kena gugurkan air mata kita. Jangan lupa tuan-tuan. Syukur dua tangan. Kemudian jangan tegah sesuatu. Apa yang Allah bagi, hak dia. InsyaAllah malam ni kata nak buat kutipan untuk dana masjid. Masjid Papan ni. Mudah-mudahan dengan duit yang kita bagi ni orang mai semayang kita dapat. Tak boleh banyak, sikit. Tak boleh sikit pak, banyak. Boboh lah. Kita dah semayang malas, sedekah pun kedekut. Semua teruk. Janganlah macam tu. Semayang dah malas, sedekah dah kedekut, zikir dah tak mau, mengumpat dah jadi seronok. Semua nak ambil low level macam mana? Buat high level sikit. Tak kira lah Masjid Papan ke Masjid Batu ke, bubuh ya. Benda tu benda kebaikan. InsyaAllah tuan-tuan. Ni pasal apa ni? Saya ceramah macam ni orang marah. Ustaz ceramah suara tinggi sangat. Aku pusing macam tu, nak buat macam mana? Ustaz Fawah dia main jenis slow. Hampa faham ke? Kata tu kan. Aku tak ada macam tu. Faham tak faham? Aku macam tu. Memang ya, yang tu Ustaz Fawaz. Yang ni bukan Ustaz Fawaz. Ni Ustaz Rizal. Ambil. Syukur perut. Sikit lagi. Sikit lagi. Sabar hak di bawah. Ilmu duduk di atas. Orang syukur perut. Dia sabar hak di bawah. Ilmu duduk di atas. Apa dia sabar hak di bawah? Hak nak masuk dalam perut. Kena sabar dulu. Ilmu kena duduk di atas. Apa dia? Sebelum dia nak turun ke bawah, kena nilai dengan ilmu. Benda ni halal tak halal? Benda ni hak aku ke hak orang? Dia kata ilmu duduk di atas, sabar duduk di bawah. Jangan terus, jangan kelang kelibut. Kena guna dulu. Tapih dulu dengan ilmu. Yang ni boleh makan, tak boleh makan. Yang ni hak aku ke bukan? Hak ni halal tak halal? Maka sabar. Sebab Nabi kata apa? Asal kejadian, asal segala kejahatan adalah perut. Jaga ni. Jaga perut kita. Kerana perut ni jaga-jaga tuan-tuan. Kata ulama' tasawuf, dia tak bagi perut kita boroi-boroi. Kalau boleh perut jagalah. Jangan boroi. Alhamdulillah saya tengok orang tua kita ni semua slim-slim. Bagus ya orang tua kita sini. Baguslah. Orang tua-tua mujahadah kuat orang tua-tua kita sini semua bagus. Tengok nak tapi hak boroi wadah. Jangan boroi sangat, jangan boroi sangat. Jangan boroi sangat. Sebab bila boroi ni dia jadi lemah badan kita. Ni dalam kitab berita penuntut, dalam kitab penawar bagi hati. Badan kita bila gemuk, badan kita bila ni jadi berat. Berat untuk beribadat. Lepas tu kena kurang makan. Makan bukan tak boleh, kena kurang makan. Sebab zaman kita ni zaman makan, semua makan. Orang dulu makan, malam jemaat dia buat yasin makan. Sebab makan ni satu tarikan. Tapi dulu malam jemaat yasin makan pun biskut Mary ya. Betul tak tuan-tuan? Biskut Mary cicah dengan kopi dengan biskut krim tu. Ada tu biskut hak bulat-bulat kawan. Tu Bali Nanjin pun penin Nanjin tu. Melelong anjing kena satu biji juga ah. Tuan-tuan, orang dulu makan tapi dia tak melampau. Orang sekarang makan tapi melampau. Dia melampau tuan-tuan. Orang dulu makan kambing, kita dulu makan kambing. Orang dulu makan 2-3 ketil, kita seekor. Betul kita cepat mampu. Saya di Kuala Lumpur tuan-tuan, saya sebut kita ni cepat mem-mem pausin. Depa tanya ustaz, mem-mem pausin apa? Saya kata ikan paus. Oh, dia tak. Punya orang lah dah tak reti bahasa Jawi. Ya. Ha, baik sikit. Jaga makan, makan jaga tuan-tuan. Insya-Allah. Bukan saya suruh, ulama suruh. Makan jaga. Jaga makan. Sebab asal penyakit pun daripada makan. Ya, jaga-jaga makan kita. Kemudian masya-Allah, syukur dua kaki kita. Lepas ni nak berhenti. Panjang lagi tuan-tuan. Kitab ni dia panjang lagi. Nak habis satu bab dia panjang. Syukur dua kaki kita, jaga kaki kita daripada berjalan kepada tempat maksiat. Maksiat. Jangan jalan tempat maksiat lah tuan-tuan. Ha, kita alhamdulillah lah. Kita umur yang dah banyak ni, kita dah tak larat dah tuan-tuan. Kalau larat pi lagi ni. Ni sebab tak larat. Sebab tak larat. Bagus tak larat ni? Bagus lah. Tak upaya ni bagus lah tuan-tuan. Ha, selalu kita tanya, pakcik dah tak banyak larat lah. Bagus lah. Kalau larat, pi lagi joget lambau. Pi karaoke lagi kalau larat. Sebab tak larat. Pasal apa tak pergi tengok panggung wayang? Tak larat. Kalau larat, taik panggung ni. Ha. Syukurlah dengan Allah bagi tak larat ni tadi. Allah hindarkan kita dari maksiat. Ha. Zaman lah kalau macam zaman dulu tuan-tuan. Tempat saya tuan-tuan, orang pakai tudung boleh nombor ekor tuan-tuan. Naik kereta pakai tudung tuan-tuan. Sampai di kedai tutu tuan-tuan, tutu. Buka tudung tuan-tuan, buka tudung pergi masuk tuan-tuan. Saya duduk depan kedai tutu tuan-tuan, duduk depan kedai tutu. Saya buat kajian lah. Ramai orang kita duduk beli tutu. Di tempat saya tu saya tengok lah. Habis masa saya, umur saya habis kat itu kat sejam. Tunggu dia tengok. Tapi saya tak dekat gambar tuan-tuan, saya duduk tengok kan. Saya tak dekat gambar buat apa? Besok aku jadi saksi, ini pun aku kena jadi saksi. Sebab aku nampak benda maksiat. Bahaya tuan-tuan. Ha? Ha masuk. Orang tua-tua tuan-tuan, Allah Rabbi, ya Allah. Orang perempuan tuan-tuan, masuk, ya Allah. Ha? Yang kita kenal pula tu kadang-kadang. Ha? Allahu Rabbi, tuan-tuan, inilah masya Allah. Lepas itu tuan-tuan, betul kata Allah. Kita ni tak ada upaya nak bagi orang hidayah. Betul tak? Orang ni kita sayang. Kita cakap macam mana pun dia tak boleh nak ikut. Sebab hidayah itu milik Allah. Sama lah tuan-tuan. Saya datang masjid ni. Ha? Malam ni saya kata jomlah kita semayang sunat ba'diyah 4 rakaat. Mungkin tak semua yang boleh semayang 4 rakaat. Sebab hidayah milik Allah. Allah tak bagi kita semayang sunat 4 rakaat. Kan? Tapi kalau Allah bagi hidayah kita, insya-Allah malam ni orang masjid ni seluruh jamaah ni dia takkan keluar daripada masjid, dia akan semayang dulu supaya sunat 4 rakaat. Mungkin dia kata, mungkin malam ni aku hidup, besok mati aku mati. Mungkin esok dah tak ada dah untuk aku. Ni kesempatan yang Allah bagi ni, Allah Rabbi, aku dapat solat. Mungkin ni solat yang terakhir bagi aku. Ha? Bila kita fikir tu tuan-tuan, insya-Allah. Saya pun tak kuat tuan-tuan. Saya bukan kuat. Tuan-tuan tengok saya macam kuat betul tak? Aku kan kuat. Ha, aku tak kuat tuan-tuan. Sembang kuat. Ha, sembang kuat, ceramah yang kuat. Ha? Satu hari tu tuan-tuan ada jemaah kita datang. Saya mengajar di tempat tu masya-Allah dah 25 tahun. Mereka kenduri, kahwin, datang jumpa dengan saya tuan-tuan, dengan isteri dia. Isteri dia saya duduk kat sebelah, zaujah saya duduk kat sebelah. Dia cakap dengan isteri saya apa tuan-tuan? Ustaz ni kalau ceramah tuntang-tuntang, semua orang takut dengan dia. Tapi dia takut dengan bini rupa dia. Dia kata, hantu betul. Dia kata. Aku kata, oi. Nabi macam tu. Nabi dekat rumah lemah lembut tu. Saya tak lemah lembut. Tapi tak ada lah macam di luar ni. Ceramah, ceramah. Kena buat lagu ni. Sebab orang tak boleh. Ceramah kalau lembut-lembut orang lain nak. Dalam aku duk keras macam ni pun orang lain nak. Dalam suara aku tinggi dia pun dia boleh lena lagi. Tak tahu punya kuat setan dia. Aku nak baca ayat syifa satgi kan susah pula. Dan kita duk darah ni pun ya. Jadilah tuan-tuan insya-Allah. Baik. Setakat ini saya pertemuan saya dengan tuan-tuan pada malam ni. Jadi tolong maafkan saya insya-Allah. Saya bukan orang alim pun tapi insya-Allah sekali lagi malam ni saya akan bacakan doa angin Ahmad. Doa angin Ahmad ni dah banyak tempat saya baca dan dalam YouTube pun banyak lah ya, doa ni. Tapi bukan semua orang buka YouTube pun kan. Nah, orang tua-tua kita ni kadang-kadang tak layan benda-benda macam tu kan. Tapi jangan main-main orang tua lah. Aku tengok umur 70 duk layan lagi YouTube. Wih kata canggih brother ni kata. 70 tuan-tuan, mata pun tak pernah nampak. Laki bini duk layan internet lagi. Aku kata, betul lah internet ni dia membinasakan silaturahim. Binasa silaturahim. Suami dia duk pegang satu handphone, bini duk pegang satu handphone. Kan? Kita duk tengok masyarakat. Betul lah, telefon jadi memisahkan kita. Jadi terpisah hubungan kita. Dah tak rapat macam dulu. Dulu kalau kita duduk, kita sembang-sembang. Dia tak tuan-tuan. Kita duduk dengan anak kita, kita sembang-sembang. Tak, sekarang semua layan telefon. Ada tak seronok macam hidup ni, macam tak seronok lah. Saya lah rasa tuan-tuan. Macam tak pernah seronok dengan hidup ni. Tak macam dulu. Tak macam dulu lah. Hidup kita ni, ukhuwah ni Allah angkat. Seolah-olah macam Allah angkat. Saya nak baca doa dengan Ahmad. أعوذ بكلمات التامات من الريح الأحمر وداء الأكبر ومن كل داء في النفس والدم واللحم والجلود والعروق والعظام لا إله إلا أنت سبحانك إذا قضيت أمرا أن تقول له كن فيكون أعوذ بكلمات التامات من الريح الأحمر وداء الأكبر ومن كل داء في النفس والدم واللحم والجلود والعروق والعظام لا إله إلا أنت سبحانك إذا قضيت أمرا أن تقول له كن فيكون أعوذ بكلمات التامات من الريح الأحمر وداء الأكبر ومن كل داء في النفس والدم واللحم والجلود والعروق والعظام لا إله إلا أنت سبحانك إذا قضيت أمرا أن تقول له كن فيكون. Alhamdulillah. Tuan-tuan, saya dapat doa angin Ahmad ini daripada syekh saya. Dan syekh saya dia dapat daripada Muhammad bin Salim Al-Attas. Jadi masya-Allah, tuan-tuan beramallah. Saya sendiri pun saya baca sehari sekali. Paling-paling tidak pun sehari sekali. Kalau saya rajin, saya akan baca setiap lepas sembahyang. Kena hafal lah tuan-tuan. Kita minta sekarang ni angin Ahmad ni bukan penyakit, dia jadi wabak. Semua orang kena angin Ahmad. Jadi tuan-tuan, insya-Allah kita berlindung dengan Allah. Baik. Dan pada akhir kuliah saya ni, insya-Allah sekali lagi saya mohon kepada semua jemaah tolong doakan kami. Doakan madrasah kami, mudah-mudahan kami beroleh kemudahan urusan dalam segala hal. bagi jemaah Masjid Papan ni, untuk makluman bahawa saya ada dua madrasah di Selangor, iaitu madrasah Darul'Atiq dan madrasah Darul Ta'ulun. Darul'Atiq ni lelaki, Darul Ta'ulun ni perempuan. Pelajar kami sekarang ni hampir 200 orang. Jadi setiap bulan sekarang ni kami hampir perlu dekat kat 70,000, dekat dengan 70,000 dah. Kadang-kadang cecah 74,000 sebulan. Kenapa saya cakap dengan tuan-tuan? Sebab saya buat madrasah ni atas dasar alallahi wa rasulih, atas dasar ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Nak tolong orang. Kenapa ustaz cakap macam tu? Sebab saya tak kenalkan apa-apa yuran bulanan. Nak bagi-bagi tak bagi sudah, sampai ke sudah tak bagi. Apa-apa yuran pun saya tak minta. Makan ke, minum ke, api ke, air ke, saya tak minta. Pakailah air banyak mana, api banyak mana, pakai. Saya tak pernah catu, saya tak pernah apa. Makan pun saya tak pernah catu, saya tak pernah apa. Jadi dan kita tidak ada sponsor tetap dari mana-mana pihak. Alhamdulillah, sekolah saya tu sekarang ni dah hampir kat 20 tahun dah. Yang seorang satu lagi 36 ke 36 tahun lah. Alhamdulillah berjalan atas sistem yang sama. Dan kami pun alhamdulillah setiap tahun kita buat kem hafazan Al-Quran. Setiap tahun cuti penggal sekolah yang ketiga kami buat kem hafazan Al-Quran di madrasah laki-laki dan perempuan. Dan kami tak kenalkan apa-apa yuran pun. Nak bagi-bagi tak bagi sudah. Alhamdulillah penyertaan setiap tahun memuaskan. Kami buat 2 minggu tuan-tuan, bersama-sama dengan kami, tidur dengan kami, makan minum dengan kami 2 minggu. Alhamdulillah setiap tahun tak pernah kurang daripada hampir 700 orang. Tak pernah kurang. Kami dah buat kat 11 tahun lah. Alhamdulillah tahun lepas pun 750 orang. Alhamdulillah tak payah bagi apa-apa. Nak bagi-bagi tak bagi sudah. Alhamdulillah ada yang bagi RM1, ada yang bagi RM5. Alhamdulillah, alhamdulillah. Syukur dengan Allah. Jadi tuan-tuan, tolonglah wawarkan dan doakan. Kalau ada sahabat-sahabat yang nak bantu madrasah kita, alhamdulillah, syukur dengan Allah, boleh kita selesaikan banyak benda, banyak perkara. Kenapa saya bercakap dengan tuan-tuan malam ni? Mudah-mudahan Allah beri hidayah kepada kita semua. Jika ada harta, sebagian harta daripada tuan-tuan dapat disalurkan kepada madrasah malam ni untuk berapa perkara yang kita nak selesaikan. Banyak benda yang tak selesai lagi sebenarnya dalam bulan ni, dalam minggu ni. Banyak benda yang tak selesai. Saya nak cakap pun nanti jadi panjang. Jadi jika ada hidayah dan taufik daripada Allah dan i'anah daripada Allah, insya-Allah mudah-mudahan tuan-tuan boleh berjumpa dengan kami, berjumpa dengan saya insya-Allah lepas maghrib isyak ni. Ataupun macam mana pun insya-Allah. Mudah-mudahan. Lagi satu, ustaz saya tak ada duit, saya tak ada harta ustaz, saya kerja pun tak ada. Tak apa, tolong doa. Tuan-tuan bangun tengah malam, tuan-tuan tolong doa. Kadang-kadang anak-anak muda kita jumpa saya, ustaz saya tak ada duit ustaz, saya belajar lagi. Tak apa, tolong doa. Saya bukan nak duit, saya nak doa. Tuan-tuan tak bagi, tak tolong saya dengan harta pun tak apa, tapi tuan-tuan tolong dengan doa. Tuan-tuan bangun tengah malam, kalau bangun lah. Bangun tak semayang, tuan-tuan kencing malam. Orang jenis kencing manis ni, dia kerap kencing. Dia bangun tengah malam, tuan-tuan teringat kat saya. Tuan-tuan bangun, tuan-tuan doa, ya Allah mudahkan urusan Ustaz Ahmad Rizal. Tu saja, saya mau yang tu ya tuan-tuan. Saya nak doa tuan-tuan nak doa tuan-tuan tuan-tuan bila kenal saya, tuan-tuan bangun, tuan-tuan doa nak doa bukan saya main malam ni nak buat kutipan tak. Cuma saya nak minta tolong tuan-tuan doa untuk saya, cukup dah. Sebab madrasah kita terbangun pun dengan doa masyarakat, dengan doa umat. Jadi itu daripada saya, wa akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum. Ya Allah, kasihkan kami dan sayangkan kami ya Allah. Jangan kau benci kami ya arhamar rahimin. Ya Allah, jadikan kami hamba-Mu yang tahu bersyukur kepada Engkau atas setiap nikmat yang telah Kau berikan kepada kami. Yang Kau jadikan kami hamba yang kufur kepada Engkau ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, jangan kau matikan hati-hati kami, ya Allah, sehingga kami tidak nampak engkau lah pemberi nikmat atas kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan kami hamba yang selalu melihat akan kebesaran dan hak engkau, ya Zal Jalali wal Ikram, sehingga kami tahu bersyukur kepada engkau dengan kami meletakkan ibadah dan taat hanya kepada engkau, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami mohon kuatkan iman kami dan Islam kami, ya Allah. Barakahkan kehidupan kami, ya Allah. Barakahkan umur kami, ya Allah. Ya Allah, berkatkan hidup kami. Berkatkanlah ketika kematian kami, dan berkatkanlah sesudah kami mati, ya Arhamar Rahimin. Allahumma barik lana fi hayatina wa inda mamatina wa ba'da wafatina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.